Aku nak buat snap pun bising lah. Ha? Hit it from the back end, drive you. Maka maka. Fun. Dekat suci motor tak ada rotate. Oh tak, mungkin kau tak masuk kat sini. Dia nak sampai ni. Dia nak sampai ni. Bodoh aku dah biru. Sampai lah cepat. Babi. Sebab lah, member nak jawab quiz ni. Nak terkecil. Okay, okay, okay. Lepas tu? Lepas tu? Okay, jawab, jawab. Kereta mana pergi plan? Kenapa apa? Plan kau is? Plan